Brunei Darussalam disponível a tu serviço mútuo com Timor-Leste e a área HAT. Há foi um encontro com o Presidente da República, José Ramos Horta, embaixador Brunei Darussalam e a Timor-Leste, até tem governo pronto, serviço a mútuo com o governo Timor-Leste e a setor principal HAT, Anessan, educação, saúde, petróleo, no gás, o objetivo a tuadia cooperação com Timor-Leste. A tu realiza cooperação sirane, representante o si Brunei Darussalam e a Timor-Leste ne informa, ni a parte seihen informação si governo Timor-Leste nian, a tu halo discussão com a necessidade Timor-Leste ni a área sirane. Pesan daripada Presiden sebab untuk mengingati mengenai dengan lawatan balas ke Timor-Leste untuk mengadakan lawatan negara ke Timor-Leste. Jadi kita Timor-Leste dan Brunei sedang berbincang mengenai dengan tarikh bagi lawatan balas tersebut. Di bidang kesihatan, di bidang pendidikan dan juga di bidang petroleum dan gas. Ya, untuk sebab semasa lawatan negara Presiden ke Brunei pada November tahun lepas, isu apa topik-topik ini telah dibincangkan dan Brunei bersedia bekerjasama, hanya menanti daripada kementerian-kementerian atau dari Timor-Leste untuk membincangkan apa keperluan Timor-Leste di bidang tiga sektor ini, pendidikan, kesihatan dan industri minyak dan gas. Area hat ne sefi estado diskutiona honi homologo Brunei Darussalam ia tinang kotuk bang hira halo visita estado bai hana sang refere. Joni Vicente, Adair itu Simenes, ZMN.